Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah bersyukur pada Allah subhanahu wa ta'ala Pada pagi ini kita dapat bersama-sama lagi Di dalam sesi tadabbur harian Satu hari satu muka surat insyaAllah Pada pagi yang berbahagia ini insyaAllah Kita akan sama-sama untuk melihat kepada surat muka surat yang ke-18 insya-Allah muka surat yang ke-18 iaitu kita akan melihat pada hari ini daripada surah al-Baqarah iaitu ayat 113 sehingga ayat 119 sahabat-sahabat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala hari moga-moga Allah Subhanahu wa taala akan berikan kurniaan yang baik kepada kita semua insya-Allah pada hari ini dan moga-moga kita akan uh, dapat uh, melaksanakan uh, hari ini ialah uh, dengan penuh uh, kegembiraan insya-Allah dengan penuh panduan uh, daripada al-Quran dan kita akan mendapat uh, kesempatan moga-moga Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan berikan kepada kita kefahaman uh, yang serba sedikit daripada al-Quran uh, pada pagi ini insya-Allah dengan usaha kita yang sedikit ini untuk cuba memahami al-Quran Uh, Insyaallah hari ini kita masih lagi akan uh, bercerita uh, tentang uh, kisah orang-orang Yahudi ataupun kita boleh katakan bahawa dakwah Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam yang penuh dengan perbagai uh, masalah kita katakan masalah uh, dari segi maknanya manusia-manusia yang tidak mahu beriman manusia-manusia yang engkar manusia-manusia yang menolak dan manusia-manusia yang menolak dakwah na Nabi sallallahu alaihi wasallam ni terdiri daripada tiga golongan eh. Yang pertama sekali adalah orang-orang Yahudi, yang kedua adalah orang Kristian dan yang ketiga adalah musyriki Mekah. Perikut aturannya ialah yang bermulanya ialah dengan orang-orang musyrikin Mekah lah kan ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di Mekah Al-Mukarramah. Dan kemudian apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam telah berpindah ke Madinah, maka Nabi menghadapi dua lagi golongan baru yang besar iaitu golongan Yahudi di Madinah dan seterusnya ialah golongan uh, orang-orang Kristian eh uh, yang datang ataupun yang berada uh, di keliling uh, Madinah sama ada daripada Rom sebelah atas ataupun daripada selatan iaitu terutamanya daripada kawasan uh, Najran. Eh. Nah, jadi insyaAllah kita akan tengok ah uh, apakah uh, ap, uh, apa ni ungkapan-ungkapan uh, yang selalu eh uh, ataupun perkara-perkara yang selalu dihadapi oleh Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam ni. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala telah masukkan dalam al-Quran ni telah abadikan dalam al-Quran ni untuk menjadi panduan kepada semua orang Islam yang hidup pada bila-bila masa pun sehingga hari kiamat bahawa inilah yang akan mereka hadapi di dalam kehidupan mereka dalam dakwah mereka auz billahi minasyaitanir bismillahirrahmanirrahim wa yahudu laysatin Nasara ala syai wa Nasara nasaro yahudu ala syai wa hum yatluna alkitab kadzalika qala allazina la ya'lamuna misla qawlihim fa yahkumu bainahum yawmal qiyamati fi ma kanu fihi yahtalifun ayat 113 daripada surah al-baqarah jadi dalam ayat ini ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tiga-tiga golongan ini ketiga-tiga golongan yang menentang nabi sallallahu alaihi wasallam yang menentang dakwah nabi sallallahu alaihi wasallam So sebenarnya mereka ini adakah mereka ini bersatu? Uh, ia betul dari segi menentang Nabi, dari segi menentang Islam mereka ini bersatu. Tetapi sebenarnya sesama mereka sendiri mereka ini sebenarnya tidak bersatu. Nah eh, mereka ini sebenarnya saling menuduh di antara satu sama lain. Mereka saling mengatakan bahawa kamu adalah tidak betul. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebut di sini kan orang orang Yahudi berkata wa kaulatil Yahud berkata orang Yahudi. Laisatin nasara ala syai Orang nasara ni tak ada apa pun Dia kata lai ala syai ni Ertinya ialah ungkapan yang digunakan oleh orang-orang Arab Untuk menunjukkan kepada Orang yang tidak ada mempunyai nilai apa-apa La syai, la syai La syai mana tak ada apa, tak ada apa, tak ada apa ha, Ataupun tiada nilai Ataupun la itibar Ataupun ghair mu'tad dubih ha, gitu dalam bahasa Arab eh, Maknanya orang yang tak boleh dipakai pun Ah, ha, jadi maknanya orang Yahudi menuduh orang-orang Kristian ni sebagai tak ada apa-apa pun, tak ada guna apa pun. Mereka ni tak betul. Ah ha, setengah tafsir kata. Ah ha, mereka ni adalah sesat. Kemudian, waqalatin nasara dan kemudian orang-orang nasara pula berkata apa? Laisatil Yahudu ala Shay. Orang-orang orang-orang Yahudi ni pula ala Shay. Laisa ala Shay. Laisat al-Yahudu, laisatil Yahudu ala Shay. Orang Yahudi ni pula tak ada apa pun. Jadi samalah kan orang ni tuduh orang ni orang ni tuduh orang ni. Kita telah baca sebelum daripada ni iaitu kisah uh, di mana uh, berlaku pertelingkahan sesama mereka ni mereka bergaduh di hadapan nabi kita sallallahu alaihi wasallam kan. Iaitu orang kata ni, orang Yahudi kata ni, orang Yahudi, orang uh, Kristian kata kepada orang Yahudi macam ni. Jadi mereka ni bergaduh kan. Jadi mereka katakan bahawa pun kan, ayat ah, ni tak ada. Yang ni tak boleh masuk syurga. Ah kami saja boleh masuk syurga. Kami ini syurga ni milik orang Yahudi. Yang ni kata syurga ni milik orang-orang Kristian -orang, uh, eh. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala pun mengatakan tak ada. Kedua-dua mereka ni salah kan. Yang betul ni apa? Yaitu sesiapa yang menyerahkan man aslama, yang menyerahkan dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka itulah sebenarnya orang-orang yang akan masuk syurga. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut sini lagi dah, apa kan? Kemudian lagi Allah Ta'ala kata wahum yatluunal kitab sedangkan mereka berdua-dua ni iaitu orang Yahudi dan juga orang Kristian ini mereka ni ya telur dengan kitab. Mereka ni ada kitab. Orang Kristian ada kitab Injilnya. Orang Yahudi ada kitab Tauratnya. Mereka sama-sama baca kitab tapi kemudian menuduh di antara satu sama lain. Kazalika qala allazina la yalamuna misla qaulihim. Allah Taala kata, maka begitulah juga allazina la eh, ya'lamun. orang-orang yang la ya'lamun. La ya'lamun ni maknanya orang-orang yang tidak tahu apa-apa. Orang yang tak baca kitab, waktu maksud di sini lah orang musyrik Mekah. Orang musyrik Mekah ataupun bukan Mekah lah, iaitu orang-orang yang tidak beragama Kristian dan tidak beragama Yahudi pun begitu juga mengatakan kepada Nabi Muhammad sallallahu eh, alaihi wasallam. Kalau ikutnya, sebagaimana ahli tafsir kata, orang Yahudi kata bahawa Nabi Isa ni tak betul. Orang Kristian pula mengatakan bahawa Nabi Musa ni tak betul, tak boleh pakai. Jadi yang ni kata tak boleh pakai, ni tak boleh pakai. Akhirnya datanglah orang-orang ya orang-orang uh, uh, musyrik ni orang-orang kafir daripada Arab ni pula kata apa bahawa Nabi Muhammad tak boleh pakai Nabi Muhammad tak betul jadi semua tu menuduh nabi ni tak betul ni nabi tak betul semua orang menuduh nabi tak betul ni masing-masing tuduh menuduh di antara satu sama lain tapi orang-orang kafir Mekah ni Allah Taala sebut sini lah la ya'lamun la ya'lamun Artinya mereka ni tak baca kitab mereka ni tak ada kitab ni jadi ertinya walaupun mereka ni baca kitab, orang Yahudi, orang Kristian, walaupun mereka ni baca kitab. Tapi perangai mereka sama dengan orang tak baca kitab. Yaitu orang-orang kafir daripada tanah Arab. Jadi Allah Subhanahuwataala sebut sini, "Fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamati fiima كَانُوا fihi yakhtalifun." Dah sudah sudah sudah. Nanti Allah Taala akan menjadi penghukum. Allah Taala akan hukumkan, akan putuskan di kalangan mereka siapakah agama yang benar. Jadi sebenarnya ayat ini adalah untuk menafikan. Menafikan apa? Bahawa semua mereka ni tak benar sebenarnya. Yang benar tu siapa ialah man aslama lillahi wa huwa muhsinun. Orang yang muhsin iaitu orang yang beragama dengan agama yang benar, orang yang muwahhidun, orang yang beretikad dengan keesaan Allah Subhanahu dan kemudian dia betul-betul beramal soleh menyerahkan diri kepada Allah. Itulah sebenarnya orang-orang yang akan masuk ke syurga. Yang lain ini sama ada Yahudi ke sama ada Kristian ke sama ada ahli, eh, apa ni orang Arab yang apa ni yang sama berhala ke, semua tu adalah semua tu tak tak betul. Tak betul semua kan. Jadi Allah tak Allah tak ta ta kata Allah fallahu yahkumu bainahum yaumil qiyamah. Pada hari kiamat nantilah. Bukan sekarang ni adalah hari dunia. Hari dunia ni hari ikhtibar hari dunia ni hari lihat ujian Allah Taala nak tengok kan siapa yang percaya kepada ni siapa yang percaya kepada ni dan sekarang Allah Taala beritahu hari kiamat nanti Allah akan clearkan lah eh ha, kalau clear atas dunia sekarang ni nanti dah tak jadi ujian lagi kan ha, jadi yaumal qiyamati fi ma kanu <Sesan> fihi yakhtalifun <Sesan> pada apa-apa yang mereka berdebat-debat tu iaitu dalam masalah agama tu siapa yang betul seterusnya dalam ayat 114 kita tengok Allah Subhanahu Wa Taala berkata waman azlam waman azlam jadi sekarang ni waman ini ialah waw tu danah man tu siapa eh dalam bahasa Arab waman di sini ialah nama dia istifham an-nafyi istifham an iaitu mendinaikan soalan tapi soalan situ eh, soalan untuk menafikan untuk mengatakan tak betul ha. untuk mengatakan tak ada tak ada tak adalah siapa yang lebih apa lagi waman azlamu waman azlamu artinya Siapakah lebih dahsyat lagi Siapakah lebih zalim lagi Azlam tu daripada Sama seperti akbar Kita kata Akbar tu Yang paling besar lah kan Azlam tu maknanya Ahli yang Paling zalim Jadi tidak adalah yang paling zalim Allah Ta'ala kata Mimman ma -ma, Mimman Mana amasajidallahi An yuzkarafi hasmuhu Wasa'afi khurabihah Allah Ta'ala kata tidak adalah orang yang lebih dahsyat lagi yang lebih zalim lagi daripada orang yang mana'a masajidallah mana'a maknanya menghalang mana'a maknanya tidak membenarkan masajidallah an yuzkaru fi hasmuhu untuk disebut nama Allah di dalamnya di dalam uh, masjid tersebut di dalam tempat pengibadatan tersebut jadi ayat ini ha, menurut beberapa riwayat eh, dikatakan bahawa turunnya kepada siapa? yaitu kepada uh, apa ni ada tiga pendapat di sini. Ada tiga pendapat ulama yang berkaitan dengan uh, dilarang disebut nama Allah dan juga kemudian wasaafi kharabiha dan kemudian berusaha pula mereka itu untuk men, menghancurkan, meruntuhkan. Yang pertama sekali dikatakan ialah orang-orang Rom eh, orang, orang Rom. Apabila orang Rom ni kalau ikutnya dia ni Kristian eh. Tapi bila dia masuk ke Baitul Maqdis dia meruntuhkan tempat-tempat peribadatan yang digunakan untuk menyembah Allah Subhanahu Wa Taala untuk mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi lalu turun ayat ini untuk menceritakan perkara tersebut. Iaitu perkara ini adalah tak adalah orang yang paling zalim sekali orang yang meruntuhkan, orang yang menghalang dan sebagainya. Dalam riwayat yang kedua ada juga pendapat ulama lain yang mengatakan bahawa ayat ini berkaitan dengan apa yang dilakukan oleh orang-orang musyrik Mekah. Orang musyrik Mekah ini pada masa Hudaybiyah Nabi SAW datang daripada Madinah Al Munawwarah. Nabi datang ke Mekah untuk menunaikan umrah. Untuk menunaikan umrah saja. Bukannya untuk buat kacau bilau, bukannya untuk berdakwah kepada mereka ke apa yang mereka tak suka sangat tu kan. Dan macam-macam lagi lah. Jadi Nabi SAW datang ke Makkahul Mukarramah sama sebagaimana orang Arab lain ni. Orang Arab lain, orang Mekah ni suka kan. Orang Arab lain ni datang ke Mekah ni, datang buat haji, datang buat umrah dan sebagainya setiap tahun ni. Tapi bila Muhammad datang untuk buat umrah pada tahun Hudaybiyah tu tu, mereka tak benarkan. Jadi mereka tak benarkan Allah Subhanahu Wa Taala kata wa azlam. Siapakah lagi yang paling zalim yang lebih zalim lagi daripada orang yang mana orang datang nak mengingati nama Allah di situ tiba-tiba dia halang. Wasa'a fi qarabiha dan kemudian dia berusaha pula untuk kharabnya, untuk menghancurkannya, untuk meruntuhkannya. Meruntuhkan tu apa? Yaitu merosakkan merosakkan tengok Masjidil Haram tu dia rosakkan bukan dia rosakkan dari segi binaannya tapi dia letakkan berhala-berhalanya dan macam-macam. Jadi itu adalah beberapa pendapat ulama lah kan yang berkaitan dengan ayat ini. Tapi ada juga pendapat ulama lain yang mengatakan bahawa ayat ini sebenarnya adalah am. Am itu maksudnya termasuk semua sekali siapa saja yang yang menghalang orang untuk mengingati Allah dalam tu dalam masjid dan juga apa ni yang mana dia berusaha untuk meruntuhkan Kaabah pula kan meruntuhkan masjid pula sebagaimana yang kita baca dalam berita kan beberapa bulan lepas kan peperangan berlaku satu tempat tu di mana orang-orang uh, Kristian -orang telah Kristian telah memasuki satu tempat uh, orang Islam dan akhirnya dia meruntuhkan banyak dia rosakkan dia jadikan masjid-masjid sebagai kandang babi dan sebagainya jadi siapakah orang yang lebih dahsyat lagi daripada orang yang begini sifat dia ha jadi Allah SWT sebut sini waman azlam siapakah yang lebih zalim ini tidak ada yang lebih zalim lagi selain daripada orang yang buat macam tu ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin Allah Taala kata mereka ni ni mereka ni tidak sepatutnya masuk ke dalam tu melainkan dalam keadaan takut. And, untuk tafsiran ayat ni ni ada dua pendapat ulama eh, ada dua pendapat ulama. Pendapat yang pertama mengatakan bahawa begini maksud dia, iaitu ayat ini nampak macam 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 apa ni ikhbar eh. Macam nampak macam khabar eh, maknanya macam menceritakan, menceritakan anak sepatutnya mereka ni begini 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 kan. Ha, tetapi kata tafsir jalan lain dia kata maksud ayat ni adalah sebenarnya adalah arahan sepatutnya arahan arahan kepada orang-orang Islam supaya akhifuhum bil jihad takutkanlah mereka ini dengan jihad maknanya takut sini yang takutkan. kan ada illa khaifin melainkan dalam keadaan takut jadi takutkan mereka iaitu dengan menggunakan jihad dengan menggunakan kekuatan dengan menggunakan power nanti berusahalah untuk menawan baik, menawan Kaabah itu dan orang-orang yang kafir kalau nak masuk juga masuk dalam keadaan takut masuk dalam keadaan tak berani lagi untuk mengangkat muka dan sebagainya kan. Ha, jadi itu adalah pendapat sebagaimana yang disebutkan dalam tafsir jalan lain tapi ada juga pendapat-pendapat lain yang mengatakan bahawa maksudnya terbalik daripada situ maksudnya apa ya? Sepatutnya orang-orang siapa saja yang nak masuk ke dalam rumah Allah Subhanahu Wa Taala adalah sepatutnya mesti dalam keadaan takut, renah diri dan sebagainya kan jangan takabur jangan uh, itu dan sebagainya kan apabila nak masuk ke dalam baitullah masuk dalam rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala ha, jadi itu adalah dua pendapat eh tak apa kan jadi insyaallah kedua-dua tu adalah boleh kita terima kan kerana itu adalah pandangan-pandangan yang diberikan oleh ulama-ulama tafsir jadi Allah Subhanahu taala sebut sini lahum fid dunya khizyun orang yang buat macam tu orang yang berperangai macam tu maka bagi mereka itu khizyun khizyun ni apa itu hawan kehinaan. Apa maksud kehinaan di situ? Ulama tafsir seperti jalan lain disebutkan maksud hawan di situ bagi mereka Allah Taala kata maknanya di dunia lagi. Di dunia lagi mereka akan dapat apa? Hawanun iaitu sama ada akan diperangi, sama ada akan dibunuh, sama ada akan ditawan, sama ada akan dikenakan jizyah dan sebagainya. Maknanya mereka Allah Taala janjikan akan kenakan kehinaan ke atas orang-orang yang buat perangai macam tu di atas dunia lagi Allah Taala akan kenakan kepada mereka itu dan juga di akhir akhirat of course lah kan walahum fil akhirati azabun azim bagi mereka di akhirat nanti mereka akan terkena azab yang yang besar iaitu azab neraka seterusnya ayat 115 115 Allah Subhanahu taala sebutkan pula walillahil masyriq wal maghrib sekarang ni Allah Taala cerita pula tentang perkara lain pula iaitu satu perkara lain iaitu tentang timur dan juga barat timur dan barat ni milik siapa Timur dan barat ni bila disebut kata setengah ulama adalah maksudnya ialah seluruh alam ni. Seluruh arah ni. Arah di mana saja timur ke barat ke utara ke selatan ke kan. Timur barat daya barat selatan. sebut apa-apa -apa arah pun itu semua adalah Allah Taala kata walillah. Semua tu adalah milik Allah. Bukan milik orang lain, bukan milik sesiapa. Jadi walillah al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Jadi Allah Ta'ala kata Fa'aynama tuwallu Di mana sahaja kamu mengarahkan diri kamu Menghalakan diri kamu Fasamma wajhullah Hunaka Fasamma situ maknanya bukan summa eh sama Samma tu maknanya lah Hunaka Di sanalah wajhullah Di sanalah kiblatnya maksudnya Untuk ahli sunnah wal jamaah maksudnya ialah Di sanalah kiblatnya Maknanya di sanalah arah yang Ayat ini Ayat ini diturunkan kerana apa? ada ha, sebutkan oleh para ulama' kerana orang-orang ha, Yahudi ni, orang-orang ha, Yahudi ni mereka ni mengatakan macam-macam kan iaitu dalam beberapa peristiwa. Kan? Ha antaranya peristiwa yang disebutkan di sini ialah apa? Ha, iaitu yang berlaku ketika pemindahan kiblat ni. Eh? Ha ini satu pendapat mengatakan apabila berlaku pemindahan kiblat. Jadi orang-orang Yahudi ni kata apa? Ha orang Yahudi ni kata apalah Muhammad ni sekali macam ni sekali ke sini kali ke sini kan. Mana satu yang betul ni? timur ke betul ataupun barat ke betul utara ke betul selatan ke betul jadi Allah Subhanahu taala turunkan ayat ini Allah taala kata mana-mana saja barat ke timur ke itu tak penting yang penting ialah kita ni mengadap ke arah mana yang diminta oleh Allah Subhanahu wa taala timur barat ni semua milik Allah kan tak kira mana-mana arah pun semua tu milik Allah Nah, itu satu pendapat lah kan. Pendapat yang pertama mengatakan bahawa... ...ayat ini turun berkaitan dengan peralihan kiblat. Kerana orang Islam sekali mengadak ke Baitullah. Sekali mengadak ke Baitul Maqdis. Sekali mengadak pula ke Baitul Baitullah. Jadi sebab itulah orang Yahudi kata... ...apa ni? Apa ni? Mana satu betul ni? Itu orang Yahudi yang pertama. Yang keduanya, ada pendapat mengatakan... ...bahawa peristiwa ini... ...ayat ini berkaitan dengan... ...iaitu... ...orang Islam ini, ini dibenarkan untuk mengadak ke mana sahaja untuk sembahyang sunat apabila mereka ini berada di atas kenderaan. Jadi bila mereka main kat takbir, ke arah kiblat dan kemudian sebelah tu binatang itu menghala ke arah mana, kenderaan itu menghala ke arah macam kita naik kereta sekarang kan. Kereta menghala ke mana? Kereta jalan pusing dia pusing kan. Jadi bila kita sembahyang dalam kereta boleh insya-Allah ya, sembahyang dalam kereta kan. Akak takbir menghadap kiblat selepas tu dah mengarahlah mana-mana saja maka boleh dibenarkan. Jadi akhirnya orang Yahudi ni katalah pula kan orang yang tak suka kepada Islam ni Mereka pun katakan. sebenarnya ke mana kiblat sebenarnya? Jadi Allah Subhanahu Wa Taala kata kat sini walillahi wal walmaghrib. Di mana saja kamu menghadap dan di mana saja kamu menghadap, di situ adalah kiblatnya. Jadi ayat itu adalah untuk menjawab eh, serangan-serangan orang-orang yang tak suka kepada Islam yang sentiasa cari pasal eh. Cari je poin-poin kan. nak kata Islam ni tak betul eh. Ha, jadi itulah di antaranya uh, yang disebutkan tetapi ada ulama yang katakan bahawa ayat ini lebih umum daripada itu lagi. Jadi fasam mawajihullah innallaha wasiun alim. Allah ni maha luas, maha luas kurnianya, maha tahu ke mana saja kan. Allah Taala tahu kan apa yang ada dalam hati kita, tahu semua benda. Seterusnya ayat yang ke-116, 116 eh insya-Allah sahabat-sahabat semua boleh tengok mushaf eh kalau ada ada kemudahan. Wa qalu attakhazallahu walada. Di sini ada wow di depan tu eh, ada wow di depan tu ada setengah kiraat tanpa waw. Eh, ada setengah kiraat kolu. Ha, dia tak ada waw. Tapi dalam kiraat yang kita baca adalah wakolu. Ha, gitu kan? Wakolu makna waw tu makna dan. Eh? dan. Wakolu takhuzallahu walada subhanah. Sekarang ni Allah subhanahu wa ta'ala menceritakan pula bahawa mereka ini berkata. Mereka ni siapa sini? Ketiga-tiga golongan tadi yang kita sebut tadi tu. Mereka ni sama ada orang-orang kafir -orang, Mekah, kafir Quraisy kafir Arab mengatakan apa? Mereka berkata Allah Ta'ala ni mengambil anak. وَقَالُوا تَخَزَ اللَّهُ Mereka kata Allah ni ada anak. Siapa anak Allah? Malaikat-malaikat. Ha, jadi kata malaikat ni adalah banatullah. Malaikat-malaikat ni semua adalah anak perempuan Allah. Kemudian orang Yahudi pula. Orang Yahudi berkata Uzairu bin Allah. Mereka kata Uzair itu adalah anak Allah. Kemudian orang Kristian pula mengatakan Aisyah bin Allah. Jadi semua tu kata masing-masing adalah ini anak Allah, ini anak Allah. Ini anak Allah. Jadi Allah Ta'ala meriwayatkan sini, menceritakan kat sini apa? Wa qalu takhazallahu walada. Allah terus jawab, subhanah. Subhanah, maha suci Allah. Jauh sekali maksudnya kan. Jauh, sejauh-jauh. Subhanah tu maknanya jauh. Ha, tak betul semua tu kan. Mada pula mereka kata Allah ni ada anak. Wa qalu takhazallahu walada. Jadi perkara ni sekarang ni maknanya beleritan kan. Sampai sekarang ni yang kita tengok, ada agama-agama yang mengatakan bahawa Orang-orang ni adalah anak Tuhan. Tengok kan? Subhanah. Allah Ta'ala kata, Subhanah maha suci dia. Bal lahu ma fis samawati wal ardi. Bahkan yang betulnya apa? Yang betulnya ialah semua apa yang selain daripada Allah adalah milik dia. Apabila miliknya, kenapa ada pula widadah? dah? Kenapa pula ada beranak pula? Kalau beranak ni bukan milik kan? Kalau anak kita bukan milik kita. Kan? Kenapa milik? Tapi Allah Ta'ala mengatakan bahawa semua benda selain daripada Allah adalah miliknya. Uzai ke, malaikat ke, ataupun Nabi Isa AS ke, semua itu adalah milik Allah Ta'ala. Jadi al, dalam dalam kaedahnya kan, al-milkiyah tunafi al-wiladah. Kan, pemilikan dia tidak boleh, uh, be, tidak tidak ada hubungan dengan anak. Kalau anak dia bukan milik dah. Jadi begitulah ya, itu apa ni. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala menafikan ya, bahawa semua benda tu adalah milik Allah bukannya anak dia ha, bukan anak Allah tapi dia tu adalah milik Allah ballahu ma fis samawati wal ar. kullul lahu qanitun Allah Taala kata semua benda tu semua benda tu apa termasuklah benda-benda yang tidak kita nampak tidak bernyawa sama ada batu-batu sama ada pokok-pokok sama ada tengok ni binaan masjid belakang ni kan sama ada kerusi tepi kita ni kan sama ada ni ni kan kayu-kayu ni semua kan tak kira lah apa-apa saja kan sungai air ke kan dan sebagainya kan. semua tu adalah qanitun semua tu adalah tunduk kepada Allah Subhanahu taala muti'una muti'una artinya ialah tu termasuklah perkara mana perkara yang kita nampak macam oh tak hidup ni sebenarnya ialah hidup dia tu muti' kepada Allah Subhanahu wa taala seterusnya Allah taala kata badi ussamawati wal ard Allah taala ni badi badi ni iaitu menciptakan sesuatu benda uh, uh, tanpa ada contoh sebelum daripadanya itu banek kan kan Ha, jadi badik itu kan laisa lahu misalun sabiq misalun uh, sabak, sabaq iaitu sebelum daripada itu tak ada misal tu tak ada contoh tu maka oh, itu dipanggil badik. Allah Taala ni menciptakan segala benda ada contoh ke sebelum tu tak ada Allah Taala menciptakan itu tanda kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala badi ussamawati wal ardi wa iza qada amran wa iza qada amran qada qada di sini maksudnya ialah wa iza arada wa iza arada amran qada tu maksudnya arada iaitu iradat eh iradat ni makna kehendaki bila Allah Taala kehendaki sesuatu benda wa iza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun Allah hanya hanya mengatakan kun fayakun maka dia akan jadi kan? bukanlah maknanya ni dia tak ada kun dengan fayakun tu ada masa kan? kalau kita berapa 0.001 second barulah terjadi tak itu hanyalah kerana sebutan kerana kita terpaksa sebutkan kun fayakun kerana huruf-huruf kan dan sebenarnya dia tak ada tak ada masa di situ kan tak ada masa mana bila Allah Taala nak satu benda, terus dia akan jadi saja. Nak tunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kun fayakun. Fayakunu ataupun ada kiraat baca dengan fayakuna gitu kan dengan nun tu bari atas eh. Jadi mana-mana tu adalah kiraat yang diterima kan, sebagaimana disebutkan dalam tafsir jalan lain. Seterusnya waqala allazina la ya'lamun dan berkatalah orang-orang yang tidak mengetahui. Siapa orang yang tidak mengetahui? Kita sebutkan tadi kan tiga golongan ada kan An-Nasara Al-Yahudu kemudian Al-Lazina la Ya'lamun orang-orang yang tidak mengetahui orang, orang yang tidak mengetahui itu maksudnya ialah orang-orang musyrik orang-orang eh. kafir sama ada Mekah ke Arab ke mana kan Tetapi orang kafir yang tidak bukan ahli kitab dia panggil sebagai la yang lamun dalam Quran ni wa qala allazina la Ya'lamun. lamun Allah Taala kata orang-orang yang tidak mengetahui itu berkata laula yukallimunallahu au ta'tina ta ayah mereka berkata apa mereka berkata kata, Kenapa Allah Ta'ala tak bercakap sendiri? Bercakap sendiri apa? Iaitu memberitahu bahawa orang-orang, eh, Muhammad ni adalah Nabi yang betul. Kenapa Allah Ta'ala tak bercakap sendiri? Tengok kan. Mereka ni kan sebenarnya mereka tak nak. Mereka sebenarnya nak tolak Nabi ni. Mereka sebenarnya degil. Mereka sebenarnya, semua benda-benda tu kan takabur semua tu adalah sifat mereka. Jadi sebab itulah mereka ni enggan kan. Tak suka. Kalau apa-apa berlaku, mereka kata, hmm, hmm, dia kata, hmm, dia kata. Ha, jadi mana kenapa Allah tak nak bercakap sendiri ke bawa Muhammad tu betul tengokkan Allah Taala. Jadi apa yang ada tu mereka tak nak tengok. Quran mereka tak nak tengok, mukjizat yang lain mereka tak nak tengok. Apa yang dah hadir mereka tak nak. Mereka minta lagi benda-benda yang tak patut. Jadi Allah Taala kata sini, wa qala allazina la ya'lamun laula Allah. Kenapa Allah Taala? Allah Taala tak bercakap sendiri. Au ta'tina ayah ataupun bawa datanglah dengan tanda-tanda. Tanda apa lagi mereka nak sebenarnya? dah datang dah tanda-tanda dah datang dah mukjizat-mukjizat tapi mereka semua lupa mereka semua tak nak terima tapi nak lagi nak lagi minta lagi minta lagi kazalika qaalallaziina min qablihim Allah Taala kata macam tulah orang-orang sebelum daripada mereka ni berkata iaitu siapa orang-orang sebelum tu orang sebelum tu orang iaitu orang-orang kafir yang mendustai nuh orang kafir mendustai nabi Ibrahim orang kafir mendustai nabi macam-macam semua kan nabi-nabi terdahulu semua sekali tu semua tu macam tulah mereka kata jadi ayat ini dikatakan sebagai tasliyah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksud tasliyah ini maknanya hiburan ataupun dalam bahasa yang lebih detailnya ialah tasbir. Tasbir ni maknanya ialah memberi kesabaran ni. Sabarlah Muhammad. Bukan kau seorang yang dikatakan macam tu. Sebelum-sebelum daripada ni macam tulah juga Orang-orang kafir kepada nabi-nabi terdahulu, kepada sahabat-sahabat kamu yang dahulu ni, Saudara-saudara ha, kamu yang dahulu Nabi-Nabi terdahulu Macam itulah juga mereka ini Dituduh mereka itu dikatakan Jadi kalau orang Arab sekarang ni Kalau orang kafir sekarang ni Depan kamu ni mengatakan perkataan tu Maka samalah ha, Tak lain lah Tak tumpah kan? Ha, sama seperti sebiji sebijik macam tu kan ha, Kazalika Kazalika Kuala qa min qablihim Misla qawlihim Samalah perkataan yang sama Dia kata kan Tashabahat kulubuhum. Allah Ta'ala kata Tashabahat Tashabahat ni artinya apa kan Iaitu mana memang tasyabahat lah. Hati mereka ni adalah apa ni? Tasyabahat artinya ialah makna tash makna kotor maknanya. Ha, itu kejahatan daripada hati mereka. Qad bayyanal ayat. Ha, qad bayyanal ayat minta maaf ya bising sikit ada lori tiba-tiba eh. Oh. Qad bayyanal ayat kami dah terangkan tanda-tanda tu liqaumi yuqinun ...kepada orang-orang yang nak beriman... ...kepada orang-orang yang nak... ...tapi mereka dia tetap juga degil... ...inna... Uh, ...inna arsalnaka bil haqqi basyiran wa naziran... ...Allah Ta'ala sebut kami sesungguhnya... ...telah menghantar kamu... ...mengirimkan kamu... ...sebagai... basyiran sebagai... ...naziran... ...dengan Al-Haqqu dengan Al-Quran... ...jadi... ...wala tus'al an ashabil jahim... ...wala tus'al... ...dan kamu tidak akan ditanya... ...tentang ashabil jahin... ...iaitu penghuni-penghuni jahim penghuni, penghuni neraka kan maknanya apa kan iaitu kerja kamu hanyalah al-balar kerja kamu hanyalah menyampaikan apa yang mereka tak terima mereka tolak dan sebagainya itu bukan kerja kamu wala tus'al kamu tak akan ditanya ada satu kiraat lain dia kata wala la tas'al la tas'al artinya jangan kamu tanya ha, jangan kamu tanya pun sama juga iaitu itu maknanya jangan itu maknanya tidak akan ditanya so maksudnya ialah sama iaitu memberi jaminan kepada Nabi SAW bahawa kamu wahai Muhammad kamu wahai pendakwah kamu wahai orang-orang yang berusaha kerja kita hanyalah menyampaikan Islam kepada manusia jika sekiranya mereka tidak tidak menerima maka kita tidak akan ditanya kenapa mereka tak terima itu bukan kerja kita kan kerja kita kenapa kamu tidak menyampaikan kepada manusia yang ada pada hari ini aku luka uliah wa astagfirullahal azim li wa lakum wa taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا